Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi. Hari ini saya berkesempatan untuk share dengan anda semua sedikit. Hari ini kita nak share pasal grup-grup yang rasanya bermanfaat untuk anda join sekiranya anda ni mungkin dalam perancangan nak sambung belajar ke ataupun sedang melanjutkan pelajaran, tak kisahlah di peringkat master, peringkat PhD ataupun peringkat ijazah. Okay, so banyaklah kan grup-grup yang muncul sepanjang PKP ni. Masak apa tak jadilah, apa lagi suami-suami memasak. Okay, tapi yang saya nak share di sini adalah grup yang saya join dan saya rasa grup-grup ni banyak juga membantu saya untuk mendapatkan pelbagai juga panduan. Jom kita tengok setakat ni yang saya join selain daripada grup-grup dekor rumah, masak apa semua tu, 9 grup yang ingin saya kongsikan bersama anda hari ini diharapnya dapat juga menjadi panduan kepada anda semua. Dan mungkin ada juga rakan-rakan lain di sana yang ada grup-grup yang anda rasa anda boleh share ataupun anda nak share dengan saya, boleh tinggalkan saja di komen. Okay, jom kita pergi tengok grup yang saya nak share dengan anda. Okay, first sekali adalah grup Facebook yang anda semua kena join sekiranya anda ni semua tengah melanjutkan pelajaran peringkat master dan juga PhD, adalah Doctorate Support Group. Walaupun kat sini Doctorate, mereka yang tengah buat PhD ataupun yang dah selamat menjalani, yang dah dapat scroll PhD, doktor dan sebagainya, tapi dalam grup ni bagus juga sebab pelajar master pun join. Jadi dekat sini kita tengoklah sedikit ni antara rakan-rakan yang saya kenal, ni diorang pun join jugalah. Ni pun rakan-rakan juga yang orang kata share grup-grup ni. Okay, so grup ni kalau siapa kenal, dia dan Dr. Anita ni selalunya dia akan promote dekat sini. Kalau grup Doctorate ni dia akan promote tentang software-software yang membantu penulisan anda. Contoh macam ni lah, nak buat editing ke, nak langgan nak subscribe software Grammarly ke, so ada contact person dia dekat sini. Kemudian kalau dulunya student kan tengah nak mencari khidmat proofread, bukan tulis thesis tu lain. Itu adalah yang tidak beretika. Ini macam untuk proofread, maknanya kita dah siap penulisan, kita nak minta mereka untuk semak. Jadi bolehlah tengok dekat sini. Lagi apa? Banyaklah tips kalau tengok dekat sini. Ada recent media dan sini pada mereka yang mungkin first time nak check macam mana nak buat research, mereka yang basic nak tahu dulu macam nak conduct research pun, rakan-rakan di sini akan kongsikan juga tips-tips. Nampak? Ni ada lagi free trial, nak test dulu sebelum nak beli, nak langgan ke pun ada dekat sini. Ada juga rakan-rakan yang kat sini menggunakan platform ini untuk, contohnya anda ada questionnaire, anda nak minta orang jawab survey dan sebagainya, boleh juga gunakan platform ini. Okay, dan yang bagusnya juga Doctorate Support Group ni, diorang juga ada iklan untuk orang yang tengah jadi kerja, yang nak jadi pensyarah ke, tips-tips nak menghadapi Viva, tips-tips apa lagi nak research proposal defense dan sebagainya. Diorang ni baguslah, maknanya walaupun mereka ni telah berjaya, dah settle buat Viva, dah dapat Doctorate scroll dan sebagainya, mereka juga membantu rakan-rakan yang baru saja memulakan perjuangan ini. Okay, kita tengok kat sini. Nampak kata-kata semangat. Ini kalau siapa pasal ni adalah kita punya UiTM punya ketua di penerbit UiTM, Prof. Dr. Nozaidi Muhammad Daud. So dia akan bagi kata-kata semangat kalau kita rasa down ke apa ke. Nampak? Lepas tu ada juga orang buat testimoni. Testimoni ni bermakna diorang share macam mana untuk pass PhD with no corrections. Ini diorang share tips-tips lah. Bagusnya Doctorate ni quite aktif lah. Kadang-kadang ada lawak-lawak contoh macam ni. Lecturers explain macam ni, YouTube video explain straight forward saja. Okay, dan ada juga ni himat-himat macam mana nak tengok NVO tutorial ke apa ke. Baguslah grup ni. Ada juga rakan-rakan di sini yang membuat free classes dan yang kelas yang berbayar, research bengkel ke, anda boleh juga join. Harga biasanya sangat, orang kata berpatutan lah, bukannya harga level-level tahap satu sesi bengkel tu ratus-ratus. Biasanya kalau macam satu hari bengkel tu berbaloi lah dalam 100 lebih macam tu. Okay, dan kalau anda ada masalah dalam anda punya penulisan dan research, just contact saja dekat sini, post, nanti diorang akan bantu. Ramai rakan-rakan kat sini yang bantu. Okay, ada yang buat lawan perasaan, pengalaman kena tipu lah, apa lagi, supervisor tidak membantu lah, pun ada juga dijadikan, orang kata platform ni lah tempat untuk sokongan rakan-rakan. Okay, adakah rakan-rakan kat bawah yang dah join grup Doctorate Support Group ni, mungkin boleh share anda punya pengalaman, tinggalkan saja di komen. Okay,
apa lagi nak share. Okay, kemudian group yang seterusnya yang saya join adalah yang ini. Group ini, MS Food for Thesis. Okay, sebenarnya group ini diwujudkan ataupun orang kata diasaskan oleh Dr. Muhammad Zuli Jaafar. Dr. Muhammad Zuli Jaafar ni dia yang orang kata pioneer yang buat dan mereka ada copyright ya, patent untuk thesis formatting. Kalau UiTM tu memang champion lah. Dan Dr. Muhammad Zuli juga ada team mereka yang bertanggungjawab untuk develop thesis formatting bagi universiti-universiti lain. Jadi macam UTM, UM, UKM. Kalau anda tengok pelajar postgraduate tu dia ada formatting yang telah diseragamkan. Okay, jadi Dr. Muhammad Zuli dan rakan-rakan dia ni lah yang grup orang kata yang mengasaskan thesis formatting ini. Okay, dan kat sini pun apa yang berlaku adalah di sini kalau tengok nampak ini adalah satu grup untuk discuss and use important MS Word facilities to format and write a thesis dissertation. All postgraduate and undergraduate are welcome. Jadi diorang ni guna template .dotx. Lepas tu diorang guna template .dotm. Kemudian diorang ajarlah macam nak guna developer, tab, MZJ formatting tab dan sebagainya. Dan grup ini jangan salah sangka ya, sebab bila saya join ada juga orang yang PM saya tepi. Diorang ingat saya ni buat servis untuk format thesis. Bukan. Kita ini mengajar, memberi ilmu, share bagaimana cara yang betul apabila anda nak create thesis dan sebagainya. Okay? Jadi kat sini adalah rakan-rakan yang share template daripada universiti lain. Kalau ada persoalan, okay. Kemudian ada bengkel dan sebagainya yang dijemput. Mereka jemput Dr. Muhammad Zuli, mereka jemput tim-tim yang lain berada di dalam grup ni. Janji niat untuk join grup ni adalah untuk belajar dan sama-sama kita sembahkan ilmu yang betul. Okay? Grup seterusnya, dan Dr. Muhammad Zuli ni dia ada juga YouTube dia, anda boleh follow YouTube Dr. Muhammad Zuli. Kat situ pun ada banyak modul-modul yang di-share. Okay? Kemudian grup seterusnya yang anda perlu join adalah UiTM Postgraduate Society. So ini adalah sokongan research support kepada pelajar-pelajar postgraduate yang dibuat oleh pihak UiTM. Jadi kat sini adalah bengkel-bengkel yang dilaksanakan, okey. Conference-conference yang UiTM, buku-buku yang anda ingin dapatkan boleh tengok dekat sini. Okey. Untuk UiTM lah, biasanya setiap universiti lain yang postgraduate yang handle ni biasanya dia ada juga Facebook group. Jadi kena tahulah anda daripada universiti mana. Okay, the next one kita ada group Research Scholars Group. So, kita tengok dekat sini. This group is made for research scholars who can have communication with each other. So, sometimes dia ada call for papers dekat sini. Okay. Kemudian ada juga di bahagian recent file ni, certain information untuk guideline your research. Okay. Ada scholarship punya advertisement. You can just apply. Ni worldwide scholarship. Okay. Lepas tu apa lagi? Ada lagi scholarship from Jerman. Bolehlah tengok dekat sini. Okay. Okay, next. Ni pun ada juga mencari researcher assistant, research assistant dan sebagainya. Okay, next group yang ingin saya share, yang saya join adalah research paper request. Okay, kita tengok the purpose of this group is to help scholars in providing them publication that they cannot download by themselves. Okay, jadi di sini kalau kita tengok adalah beberapa bahan yang dikongsi, yang di-share oleh members kat sini. Dan kadang-kadang sometimes you are having difficulties in terms mendapatkan certain artikel dan sebagainya. Jadi kita boleh menggunakan platform ini. Pustakawan pun boleh join untuk, mungkin kadang-kadang ada request daripada lecturer, kita dah try guna interlibrary loan tapi we are unable to get the articles, kita boleh minta. But make sure all the articles yang digunakan just untuk academic purposes only. Okay, jangan jual, do not distribute to third parties dan sebagainya. Okay, this is for academic purpose sahaja. Okay, sometimes ada juga tips-tips struggling with PhD yang di-share oleh members di sini. Okay. Okay, next adalah paper request. Okay, paper request ni saya join sebab samalah keadaan di mana kadang-kadang ada pensyarah ataupun researcher di universiti, diorang nak dapatkan paper, tetapi bila kita dah minta dengan guna servis interlibrary loan, contact rakan-rakan librarian from other university, diorang pun tak subscribe to that particular article. Jadi saya menggunakan platform ini. Sekali lagi, reminder, disclaimer, apa sahaja bahan yang kita dapat ini, pastikan dia adalah untuk digunakan for academic purpose. Dan dia ada group rules. Serta semua ni semua ada group rules. You have to follow. Okay? Nampak kat sini dia dah appear, stated dah dekat situ, very clear.
just follow dia punya rule saja. This one kalau librarian bolehlah join, cuma sekali lagi jangan salah lah gunakan this platform and then you jual ke sekian artikel yang you dapat. Okay. Okay, next adalah research writing. Research writing, okay, kalau kita tengok dekat sini, the purpose is to help researchers to develop their research skills through providing tips and help in terms of macam mana nak buat data, nak analyze data, how to publish, research tool, formatting, references dan sebagainya. Okay, so currently ada 1.7k members. Tengok kat sini apa yang diorang share pasal academic writing, diorang share pasal apa lagi? Learning programming, how to paraphrase, rephrase dan sebagainya, 6 mistake when writing an abstract. So adalah diorang share kat sini tips untuk IELTS, apa lagi, macam mana nak write scientific paper. Bolehlah join this group. Okay, adalah ni diorang share free open access from different university pun kita boleh dapatkan. Okay. Next adalah group effective academic writing. Kalau tengok dekat sini, public group 36.0k members, quite ramai juga. So kalau tengok dekat sini, dia adalah satu group yang orang kata help us in terms of how to orang kata buat proper methodologies ke, academic writing ke, how to publish in Q1 high impact journals dan sebagainya. So dekat sini antara yang kalau very famous tu, salah seorangnya adalah Dr. Tava Maran Kanesan. Kalau untuk makluman, kalau siapa kenal Dr. Tava ni, dia ada service proofreading yang quite established dan banyak testimoni positif yang di-share. Okay, so ada announcement, nampak ni, ada chapter 1 macam mana nak buat. Okay, what is conceptual framework, nampak ada banyak lagi event-event yang upcoming event. Kita boleh just join, sama ada dia free ataupun berbayar, you can just simply join. Okay, nampak ni, contoh-contoh common mistake bila buat paraphrasing dan sebagainya. Okay, so dia sangat membantu. Okay. Dan next group yang ingin saya share di sini adalah SLR, Systematic Learning and Research ataupun Student Support Group. Yang ini sebenarnya dia di-develop ataupun untuk orang kata siapa yang develop group ni adalah Dr. Hairul Azril Hairul. Dia merupakan researcher daripada Universiti UPM. So kalau tengok kat sini nak jadi friend dia personal pun dah penuh. So join lah group ni. So dia banyak bagi penekanan tentang how to write journal SLR methodology, how to do systematic searching tips. Okay, so dia memang fokus kat situ. Dan Dr. Hairul ni dia quite orang kata expert in term of SLR, systematic searching, dan dia banyak menghasilkan paper-paper Q1, Q2 memang expert lah. So kat sini nampak ada macam-macam lagi workshop yang dilaksanakan ataupun dianjurkan oleh pihak mereka. Ada juga rakan-rakan yang buat introduction about thesis, apa lagi, ada kursus-kursus lain yang relates. Ada orang share buku virtual online. So boleh saja join. So inilah group-group yang saya join currently that I participate. Some of the group tu memang dia open to public. Some group yang ada dekat Facebook ni, dia kena request and then you have to answer certain question baru allow dan di-approve oleh pihak admin. Okay, because dia tak nak nanti simply siapa-siapa je, anybody can just join. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Currently ini adalah 9 group yang saya join, yang saya kira sangat membantu saya in terms of macam-macam lah. Workshop free, new information yang di-share oleh rakan-rakan. Dan di sini juga sebenarnya we try to establish and develop a good collaboration and networking among all of people daripada private and public university. Ada juga yang daripada worldwide, daripada luar negara yang kita dapat kawan baru, dan kita boleh juga orang kata create new ataupun positif networking. Dan juga orang kata mereka ni lah juga yang orang kata memberi semangat, support, motivate kita untuk keep writing dan juga keep furtherkan study ke. Okay, so itu saja sharing saya hari ini. Harapnya membantu anda semua dalam masa 15 minit ini. So jumpa lagi di video yang seterusnya. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.